Assalamualaikum semua, selamat datang ke channel aku, Kaizu di sini. Sudah sekian lama aku dah buat video. Hari ni aku akan buat video tutorial cara-cara nak letak music dekat IG profile korang macam aku buat ni. Ni dekat bawah ni ditulis lagu pulang dari Insomniac ni. Korang nak buat macam ni, korang tengok video ni sampai habis. Apa-apa pun, intro first, let's go. Okay, first segmen tekan edit profile. Lepas tu segmen scroll sampai bawah dan segmen akan nampak dia tulis music. Segmen tekan, tak akan keluar macam ni. Segmen tekan lambang plus ni, tekan. Lepas tu dia akan keluar macam ni. Banyak pilihan lagu segmen boleh pilih. Lagu dia segmen suka, artis apa segmen suka, segmen dapat carilah ke sini. Segmen boleh pilih lah ke lagu apa pun. Macam aku akan pilih lagu random. Aku pilih random je kan. Aku akan pilih lagu dari Insomniac. Saya mau tulis je gitu begini. Lepas tu dia akan keluar lah ke lagu-lagu dari artis yang saya mau cari tu. Macam aku pilih lagu ni pulang. Saya mau boleh dengar sebelum saya mau pilih. Lepas sudah dah pilih saya mau tekan. Lepas tu keluar gini. Bawah pink ni ya macam pak-pak yang dia orang pilih dah macam pak-pak sini. Saya mau pilih pak anda saya mau nak. Lepas tu saya mau tekan OK. Lepas tu OK kali lagi. Lepas tu back. Lepas tu siap. Senang je saya mau. Tak susah pun. Gitulah saya mau cara nak letak lagu dekat profile IG saya mau. Apa pun tu je saya mau untuk tutorial kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe. Okay, saya mau. Assalamualaikum, bye.